Wih. Wah. Aku pasang kamera. Lu nampak kan kamera dia? Ni. Ah tu. Yes. Ini kamera dia. Agaknya Minoru ada kamera lah. Minoru ada kamera. Kenapa tak nak pakai awak? Saya ni tak kan. Alah. Tapi suara pap pap pap. Kita cuma sekenalan sekarang ni je kan? Saya first time. Teringin nak jumpa Minoru Senpai. Teringin nak jumpa Minoru Senpai. Mau tahu ketinggian Minoru Senpai macam mana? Wah, hebatlah Minoru ni ketinggian awak. Tahulah saya pendek. Eh, apa ni? Ni aku kata aku pendek. Apa ni? You are sure you're for your height. Senang kata dia faham, hang. Punya ketinggian. Baju dia belum tukar color tadi, kau pun nampak. Oh, memang suka. Aku memang colourful. You know, rainbow people, right? Dia pixelated and then tukar colour. Minoru dah kahwin ke apa? Itulah tu. Dia tak beritahu kan? Aku kecewa dengan dia. Sangka semua tak beritahu sekarang. Dia senang je. Dia happy kat luar sana. Mana ada kahwin? Tak ada kahwin. Belum. Jagalah. Saya kecewa. Tak payah kecewa. Gimana? Kita main hantu lah. Saya lagi kecewa, saya single. Aku single. Minoru single. Itu kesiannya dia single. Dia nak tengok. Kita Minoru nak tunjuk korang macam mana skill dia dating orang. Aku nak dating lah. Apa skill lah tu? Kek coklat, yes. Bless mana bless. Dia lama tak muncul. Hello Bili-Bili. So, okay, I can be the blessed. You can be the blessed. I am having a blast. Yes. Lemah pun nampak apa-apa lagi. Kan, you know, orang suka spooky-spooky stuff. Pecah dah sepuluh. Tapi Halloween dah habis apa ni? Halloween dah habis. Tak kisah. Nak seronok juga. Ish. Habis lagu. Let me have fun. Let me. Fine. Let's go. Aku tak nak main gitar-gitar tapi aku ikut dia. Tapi best. Ikutlah. Nanti tu kita menari, nanti kita menari. Joget-joget ya. Yeay. Aduh. Apa ni? Dia tinggalkan. Lari. Okay, so what can we do with this? Activate wolf power. What the fuck? Macam comel jugalah. Wait. Mana? Seramnya. Hello again. Oh, go. Yeah. What? Ha? Apa ni? Tak, aku mati. Aku mati. Ha, mati? Aku mati, what? Aku kat luar. Spooky. Boleh mati? Kenapa? Boleh mati, aku kat luar. Oh, aku tak pernah pergi lagi. Okay, ini menyeramkan, bapak. Tak pernah, tak pernah. Dia, tak ada orang ajak dan aku tak berani. What do you mean, comel? Let's go! Three, two, one. 3, 2, 1. Susah kan pakai dia? Wih! Tolong! Kenapa? Kenapa Karin? Kenapa? Jambil dia horor dia. Adam kata hai. Dah dapat buka belum? Wih! Tolong, aku tak nak bising. Can I push you? No, don't push me. I already fall. I already see what's down there. So, kita kena jawab puzzle. Someone kill my friend. One tells the truth and three lie. Find the culprit. Is it B? Might be. You can jump there to find out. Let's go, Minoru.
Kau nak terjun D kan? Aku nak terjun B. Boleh. Terjun lagi. Aku terjun dulu I saw you gonna jump here. What's here? Ada kat sini. Aku tutup mata je tau. Adakah jawapan minum dah betul ke tak? Let's see. Jump. Dia buka lah mata. Oh. Nice. Kenapa Karin? Why did you do this to me? I just want to still have fun. That's all. It's like fun fair. I think it's fun fair. Masuk kanan kan? Dia kena masuk kanan. Oh, you betul. Masuk kanan, masuk. Wih. Wait, what the f... Sadako? I think we have to go back. Aku nak kena tekan pusing. Okay. Yeay, why? Oh, Kona. Konora. When you best? What do you mean best? What do you mean best? Aku tak lepas Konora. Macam mana aku lepas benda tu? Soalan. Macam mana aku lepas benda tu? Jadi aku tu dia punya pattern dia. Aku tak. Oh, begitu. Ya. Aku suruh minum lagi. Why? Oh no, we're inside the room just. What are you going to do with me, senpai? So what you mean, senpai? Why is it look so more sci-fi than scary? Let's go. Wait, why is this? What is this? There's a leaf. Don't you tell me so. It's just, you know, a week from that month. Dia boleh tekan. Let's go. Ya, aku rasa dah habis lah. Dah habis, are you sure? Aku tak pernah main yang ni, map ni. Habis. Kan habis. Lupa. Oh, senpai. We're stuck on the leaf. Bye-bye. What do you mean bye-bye? Wait. Senpai. Nandi. Why? What happened? What did you do? Me keep looking back. Eh, jangan mati lah. Do we need to go back? I like it. I cannot see anything. Nani. How's your first level of horror? Why, Karin? Nande? Can see now we're in heaven. Happiness, the end.
Ni apa? Picture. Kan plus this picture. Ha. We got picture. Yes, a moment together time dating our horror oh, anyway, people said you are so cute. Actually, the hand gesture. Nande. Everyone like watching me screaming. Kebanyakan gambar aku sebab. No, I'm so brave. Salah juga. Nah, ya, itulah. Buat je. Yeah, if you don't have recommendation, I shall give you mine. What mine? Ah, ni ke? Mine. Cikam. Eh, terkejut aku. Excuse me. Oh, can't touch my ear. Eh, jap. Aku tak boleh ni. Pendek. Help me. Kau yang pendek. Jerry. I am MB. Hai trigger sekarang ni. Dua tu MB mat. Eh. Yee. This persona character. Wah, ada bayang-bayang. Yes. Ah, okay. Guess ni shader dia cantik. Shader dia lawa. Ah. Kamera, okay. Si kamera. Perlu something. Ah, itulah dia macam makin dekat. Why is it so? Minta orang. Eh, actually aku pernah minta orang kot dalam biar aja. Eh, pernah? Ada ke wool macam tu? Ada. Ada. Aku duk cari. Give me nanti. Want to be together. Oh, rumah sini balik. Eh. We're back. At home. Wait, this is my bedroom. How did I end up back here? What in the world? Apartment. Yes, thank you for watching. Apartment. Apartment. Apa apartment? Yes. Apartment. Why is it so red? Mau baliklah kot sebab kita nak keluar. Mm-hmm. Let's go back. I'm stuck behind the door. Oh, okay. Come in. Why? What are you gonna do if I'm stuck behind the door? What are you gonna do? I know I'm a bottom. My VR chat. Apa VR chat? VR chat, yeah. Oh, not. Dah tutup lah. Kawan dah tutup. Hah? Minor bahaya sebab bahaya. Why play? Why? Okay. Sorry, my teacher just hit me masa kat. Tak kisah. We stuck. Just on wondering the... about, you know. You're back here. I need to go get out. I need here. To get out here. Oh, dah malam. Kan betul? Of dia akan tunggu malam. Keluar balik ke? Weh, mana kau? Mesti fed up. Weh, gambar ke depan tu baru ke? Uh-uh. Oh, shoot. Aku pergi dulu lah. Aku dengar perempuan ketawa sih, dia happy sekarang ni. Itu bukan ketawa. Dia kata... Kenapa ketawa ya? Aku gelap macam tu. Tipulah gelap macam tu. Jangan tengah putus asa. Kalian percaya. You can do it, kah? Papa, woman, stay strong together. Yes. Yeah, avatar kau lagi seram. Dari jauh spek mata menyala. Itu lah nak lama dia. Jahat. Naru. Apa? Nak merangkak. Dah lah baju belakang tembus. Baju belakang tembus. Pin, pasti tegak gerak. Pergi tempat ada bunyi orang nangis. Tak kira bunyi kat kubur atau tempat. Betul. Sebab apa? Sebab perempuan tu nak korang sebenarnya. You want a girlfriend? Hantu banyak tak? Tak mau hantu. Eh? Kejar Karin? Orang. Masuk in our room? Oh. I'm late. Okay. Pintu tak ada. Nanti tak aku. Pintu dah tak ada dah.
gelapnya. Wih, what the fuck? Kau tak sampai tadi weh. Aku tahu. Hilang tak? Hana awetkan kita proses. Kenapa aku yang nak kena proses je? Wih, ada seorang lagi. Akhirnya apa? Kat belakang, weh, kat belakang. Tadi, wih. Wih. Aku join dia sekali lah. Oh, nampak kau sikit tengah sutur dia lah. Hah? Woi, what happen? Tak tahu, aku ingat kena sutur dia orang. Eh, pintu dah ada dah. Seru. Aku tak tahu. Tak ada. Aku checking. Aku checking kalau aku kena buat something. Apa patung? Patung dia pakai baju. Aku nak kena jalan depan kot. Lift ni berbunyi. Wui. Kenapa? Ih, bodoh lah. Ya, aku pula tengok. Karin so kawaii. Mampus aku. Karin is so kawaii. Dia pun menjerit macam aku. Oh, shoot. Oh, no. Bayang-bayang kau ni membahayakan aku. Gelapnya rumah ni. Aku tak nampak jalan. TV. Sini. Aku takut TV. TV ni terbuka sebegini kot. Dia terbuka sendiri ke atau? Weh. TV ni on, dia on sendiri ke? Kau tekan ke? Sadar aku. Minor, jangan masuk situ, Minor. Weh. Tapi tak, aku delay jangan keluar masuk. Hantu tu lambat. Sabarlah, tutup lah balik. Dalam tempat gelap ni ada apa? Tak ada apa. Weh, mata kau menyala. Bodoh lah, mata kau menyala. Sekejap lah. Apa yang nampak bagi aku takut tak? Hah? Your breathing also scares me. Oh, pintu dah aku. Kau nyanyi ke mana ni? Hei. What the heck? Pintu tu buka weh. Pintu tu buka weh. Tu keluar. Tetap elevator tu weh. Weh, elevator dah tutup. Tolong. Thank you for the headpad. Syakal tu. Mau. Headpad. Okay, Minor dah ada. Sebab apa aku campur? Sakit leher aku nak pusing-pusing ni. Weh, makin merah. Weh, makin merah lah tempat ni. Aku jalan dulu eh. Aku lari dulu. Weh. Ni bukan lift. Lari kira aku. Buka. Weh. We're back here. Kenapa ni? Ada gambar dah. Aku rasa ni lah final tu. Tak, ni patah balik dekat lift tadi. Weh. Oh. The map Karin, just change. Yeah, the map just change. Karin pun hilang tadi, lepas tu ada balik. We're back here. Takut dia tukar-tukar map, tiba-tiba Karin hilang. Takut dia tukar-tukar. Tak tinggal lagi Nora. Oh no. Karin? Oh Karin. Oh shit. Hilang. Tak, engkau punya mata menyala. Aku salah. Senpai tu scare pun aja. Masuk. Meow. Karin.
Eh, ha? Senyap. Oi, bunyi apa? Tutup. Weh. Tutup, tutup, tutup. Kau tutup. Weh. Tutup. Tak boleh tutup. Tak boleh tutup. Ini dah datang ke situ. Aduh. Ambil dulu dulu dulu. Sedap. Dia mas banyak apa? Kira. What the heck? No. Yes, Mino rusak Ruken. Jangan Ruken. Hello everyone, welcome to the stream. Alright. Holy shit. Okay. Karin. Aku keluar dulu. Tak boleh. Tak tenang dia. Okay. Tak boleh keluar eh. Okay, apa asal blackout ni? Blackout, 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 blackout. Kena masuk ni, pitam ni. Holy. Dah mati ke? Dah mati kot. Alah, sini je tu. Tak seram lah. Thanks for playing. Okay lah. Boleh lah. Oh, ow, ow, ow. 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 Ow, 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 ow. I should tutup the firework. Loom, Nabi. Ni dah Nabi. Pasar malam. Dia punya di pasar lah beli pasar pakai ikan pun. Kenapa jadi kenapa jadi kenapa jadi Medi? Hai. Sebab the rock and roll McDonald's ya. Yeah. Ah. Masuk sini dulu lah. Tekan mana? Nak tekan mana? Hello. Satu. Dia tak sing lah, dia tak sing. Kari. Aduh. Tempat. Oh, lady. Ni apa? Boleh angkat ke? Air lanjut you air, minumlah. Haram tu. Tak apa, kena. How dare you, adoi. I cannot take. I cannot take. I already hit my table. I cannot take. Ini air ke? Ini air ke garam? Air, air, air. Air garam. Sebab saya salty. Untuk anda. Mana? Hilang. Tak boleh kan? Tak boleh. Tak boleh lah. Tak apa. Minum Minoru je lah. Susu kita puasa. Tak tahu kenapa dia pakai. Kizra air. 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 Kizra air senpai. Sekejap. World ni private ke tak? Tak. No wonder. No wonder tu tiba semua ada. Kizuna Ai.風がそっと濡れた頬を拭えば辛い過去もきっと吹き飛ばしていく I just keep dreaming, dreaming, dreaming tired 話を聞かせて 鈍い呼吸が冷めないだ Oh, no. Aduh. Au. Aku langgar meja. Au. Itsumo
perempuan ni dengan bukan. Aku pun dah tak ingat macam mana dekat desktop. So gambar ni shift okay. Untuk ni kot, shift untuk tambah power gerak bus laju. Oh no. Oh. Let's go. Okay. Yes, everything's fine. Don't worry. I got it. Everything in control. See? Oh no. Oh no. Oh no. This is scary. Wee. Aku pening. Aku pening. Jom. Wee. Apa tu? Motion sickness ni. Aku dah motion sickness, aku makan VR. A few inches later. Sebab kita soling, so oh kena God. Start stabilkan. And then, okay, kita dah jatuh ya, tak apa. You're mati. Still alive. No, you don't. See, you don't die on Karin. Karin don't kill you. Karin save you. Lemah, tapi kita terbalik. Kita terbalik bawah air. We under the water. Yeah, we're moving but under the water. Kita terbalik tau. We can sing under the sea. Under the sea. Lompat macam tu. Aku tak tahu. Aku macam, okay, this is new. Onesan. Onesan. Watashi wa imoto. Oh, senpai Onesan. Wih, aku ingat siapa yang datang tadi. Ni memang dia sini. Oh, nice lah. Tiba. Tiba dia orang. Aku dah tengah hug Onesan ni belakang kan. Aku tengah hug senpai belakang, tiba-tiba muncul lelaki. Tak nak maju lah. Manjat bukit. Tak boleh. No, we not rock. Ada something kat sini. Oh, yo. Toggle launcher. What the heck is that? Ooh. Oh, no. Oh, no. I'm so tinggi. Oh, no. Kuatnya. Naik. Tak boleh, tak boleh. Oh. Okey dah. Dah. Kenapa badan kau macam tu? Ya. Kita swimming lah tak. Karin swimming. Dah join swimming sekali. Ada jet ski kan atas tadi? Ada jet ski kan atas tadi? Okey. Allah. Come back. Peter. Sampai je. Tak dapat. Tolak buat tu. Tolak. Ya. Okay, we got to go, Karin. Thank you for the swing. Thank you for dropping by. Mhm. Dia berbunyi tau air. Hello, aku Imam. Aku nak tengok air Amy ikan tu. Jari aku luka lah. Jari kelingking luka tadi. Nanti rehatlah. Yang tak nak balut luka dulu. Tak ada luka sikit je. Dia just calar. Tapi merah. Kalau aku pusing badan kan, enam. Kepala aku pusing 360 je. Karin. Hello, Karin. Oh, hayuk Karin.
Karin. Itu bukan beruang itu. Itu buffalo. Karin. Oh Karin. Oh no Karin. No Karin. Ya Karin gone. Where is me? Karin tinggal. I'm hearing you. Karin. Ui. Tadi kan? Hello. Connected somehow. I got kicked out. Tadi, you were saying like Karin, Karin, Karin. Like aku cakap, I'm here, I'm here. Minoru, aku cakap tiba-tiba aku keluar. Ya, okay, never mind. That's why like, okay, fine, fine, you can. Betul lah. Real life is way more easier than this. Ya, aku dah tadi jawab. Kau jawab dari tadi, dari tadi tak menjawab. Tak ada suara langsung. Yo, aku cakap, aku kena prank ke apa ni? Aku jawab-jawab, aku cakap putih kata Karin, Karin, Karin. Karin, cakap, yes, why? Are you touching the mirror? Yes. Kadang-kadang aku try untuk headpad yang tinggi tak dapat. This, I guess that's another level of self-love. Yes. Oh. Sama hug tak ke? The hug doesn't look good. Yes, I don't know. It's nice to be, I'm staring at you, boy. Be like this. Karin, yeah. Karin, Karin, Karin. Before that. Yeah. A hug. Okay. Aku tak lega tangan aku. Okay. Ya, okay. Thank you for the experience. Yeah. Okay, it's a bro hug. It's a bro hug, yes. Hai, arigato senpai. Arigato. Thank you for actually bringing back to your chat. Yeah, it's kind of nostalgia. Aku ingat siapa yang melompat tu.